Jangan tiru aksi ni kan. Betul. Kalau dalam game bolehlah buat no hand ni kan. Ah, ini sangat bahaya eh guys. Woo! Selamat datang ke dalam channel Horai 99 dan hari ni Horai akan main lagi sekali game Lebuh Raya. Sebab kalau korang perasan, game Lebuh Raya ni tengah popular and tengah trending dekat Roblox. Kita berikan tepukan kepada untuk tahniah kepada developer MYS. Kita sangat banggalah. Kita sangat bangga dengan rakyat Malaysia. Ada game Malaysia yang popular dekat Roblox. So tanpa mengganggu masa play, dan hari ni Horai main lah. Tengok lagi, perasan tak? Horai dengan Marshal General Horai pakai baju Food Panda disebabkan kita hari ni nak buat konvoi geng-geng Food Panda. Geng-geng naik motor. Kita nak buat konvoi balik kampung. Yellow, hello. Kita ada semua Marshal General Horai ni. Kita ada Ali Hebat, kita ada Danish Gaming, Zulu, Avengers, Laksamana Nat dan juga Arisakat. Korang jangan mengorat Arisakat ni eh. Korang ni jaga dia. Nombor telefon semua orang ni ada. Tak ada gurau-gurau. Okey guys, jom. Kita ready. Rider Food Panda. Jom pergi hantar makanan. Jom. Okay, kita undur dulu. Dia main clutch lah. So kalau nak tukar gear, kalau dia tak silap orang ni boleh pakai motor ni, boleh dekat laptop je. So kita nak tunggu diorang. Kena tukar. Tekan E eh untuk naik clutch gear. Okay, orang ni dah ready. Semua dah ready ke? Okay tu. Tengok abang-abang Food Panda semua dah ready. Arisa boleh tak, Arisa? Okay, kita kan tunggu diorang ready dulu. Orang ni duduk standby dulu sini. Okay guys, abang-abang Food Panda semua dah ready. Zek naik belakang orang ni, Zek. Kita nak hantar makanan, kita nak ready dah. Jajak kita tunggu. Ada yang terpaksa naik Myvi eh. Sebab motor ada masalah eh. Ada ride naik Myvi. Okay guys, jom. Maknanya semua rider dah ready dah ni. Okay, jom. Gerak. Gerak. Okay, semua rider semua dah ready dah. Terbaik. Jom. Okay, anda saksikan first time rider Food Panda convoy dalam Roblox eh. Orang ni pun jadi sebahagian team Food Panda eh. Kita semua dah bersedia. Okay. Allah, accident. Accident, okay. Orang ni naik gear 2. Okay, kalau nak naik gear, tukar gear. Lepas minyak eh, tukar gear. Sekejap. Dia kena lepas minyak. Okay, tukar gear. Tekan sikit minyak, tukar gear. Dia sampai gear 5 eh. Okay, orang ni tak tahu diorang dah naik. Kejap. Kita tunggu break dulu. Tunggu diorang. Tertinggal. Zulu, ya Allah. Laju betul Zulu. Mana diorang semua ni? Ya, kita tunggu. Okey, sekarang ni Zulu. Mana rider yang lain ni? Allahu Akbar. Avengers, mana geng-geng Myvi semua tadi? Jom ah, lupa. Orang ni nak lupa eh. Jom eh. Sabar, kita tunggu. Kita ride sekali. Okey, jom. Laju betul Myvi tu. Okey guys, jom. Kita gerak sekarang. Hai. Sikit lagi. Aduh. Okey guys, jom. Jom gerak. Okey, Ali bawa kereta. Okey. Myvi merah dia robot. Okey, geng-geng rider Food Panda semua dah ready dah. Kita dah berlepas. Okey, jom. Kita gerak. Orang ni laju juga ah, merempit ni. Tak pakai helmet je. Accident. Laju guys. Okey. Come on. Okey, jom kita ride sekarang. Kita nak pergi balik kampung dan juga hantar makanan. Jom. Okay guys, kita dah jauh juga ni, kita ride ni. Okay, jap, orangnya nak berhenti jap. Break, mengejut. Okay. Jap. Arisa, okay. Laju diorang. Diorang dah potong orang ni dah. Woo. Jap, kita break. Arisa. Ni, Arisa, kita kena jaga ni, rider kita. Okay, ada kereta Myvi dah, yang lain. Okay, Jai. Jom. Guys, nampak tak Myvi tu accident, guys? Dia naik kereta empat-empat eh. Motor rosak barangkali je. Kita bersangka baiklah motor rosak rasanya. Okay, guys. Jom, kita teruskan. Right. Ada kereta putih laju, guys. Dia kejar orang ni ke? Ya Allah, jangan langgar. Astagfirullah, banyak. Allah. Accident, guys. Allahuakbar. Guys, Myvi sangkut, guys.
Berita terkini, dilaporkan sebuah kenderaan Mavi telah terlibat dalam kemalangan di Lebuh Raya. Sama-sama kita saksikan visual yang telah dikongsikan yang sempat dirakam oleh rakyat Malaysia. Astagfirullah, banyak. Eh Allah. Accident guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Abah Aziz jatuh buk. Sudah guys, Mavi sangkut guys. Orang ni pun sangkut kat sini. Sudah guys. Allah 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 Allah. Ah, tolong. Tolong guys. Aduh, accident guys. Accident guys, kecelakaan guys. Ah, sudah guys. Okay, okay, my view. Okay, motor orang ni selamat guys. Alamak, dia tak boleh hidup guys. My V-Moon, My V-Moon punca kita ni. Ride sekarang ni terkendala eh. Allah, sudah. Ah, main-main-main. Orang ni nak naik dengan korang. Motor orang ni rosak. Aduh, ni apa pula, kita tak boleh jalan ke ni? Aduh, masalah. Masalah sekarang ni, masalah. Okay, kita kena ride lagi sekali guys. Okay, lagi kita berehat di R&R. Dan orang ni juga nak tukar motor orang ni, sebab dia boleh pergi kat G3. Ya Allah. Langgar orang ni guys. Nasib baik lah. Nasib baik lah orang ni tak kena apa-apa kan. Tak accident ke apa-apa. Okay, kita dah sampai R&R. Okay, ada yang dah sampai. Okay, rider-rider kita semua dah sampai dah. Allahu Akbar. Aduh. Okay, bila kita sampai R&R, kita boleh tukar kereta dan juga motor ya sebenarnya. Ramai dah sampai ke? Parking dulu. Orang yang nak tukar motor lain ni. Motor orang ini macam dah tak betul dah ni. Okay guys, tadi alhamdulillah kita baru saja sampai di R&R Seremban. So sekarang ni kita tengah tunggu seorang rider kita, rider Foodpanda yang accident dan dia kat belakang. Apa hal ni, langgar kereta ni? Apa masalah kereta ni? Apalah masalah mu ni? Dia main langgar-langgar pula. Aduh. Okay guys, jom let's go. Kita nak gerak. Kita teruskan perjalanan kita yang jauh ini. Kita berhenti kat sini. S5 kali ni orang ni nak tukar warna merah pula. Jom hati-hati. Ni S5 orang ni warna merah kan. Ui, nampak lawa guys. Okay guys, jom. Okay, diorang dah ready ke belum? Okay, motor orang ni nampak okay kali ni. Okay, sekejap kita tunggu diorang. Okay, oh Adam tak masuk R&R pun. Dia terus tunggu kat sini. Okay, okay, nampaknya motor kali ni boleh tukar gear eh. Tolong, apa hal lah dia tak boleh tukar gear. Tolonglah jangan bagi gear 5. Tak boleh guys. Gear 3. Gear 5 tolong sekali. Gear 5. Susah guys nak tukar gear dia. Gear 3 je ke mampu. tak apalah kita naik. Okey, dia orang tunggu kat depan ni eh. Okey, accident ke? Jangan accident guys. Jangan accident. Allah Allah. Zulu. Jangan rempit. Walaupun kita Foodpanda tapi kita tak rempit. Okey guys, kita teruskan perjalanan kita yang makin lagi jauh ya sebenarnya. Okey, ayo. Okay guys, kita tengok Zulu. Dia buat lepas tangan eh. Bahaya betul. No hands. Okay, ingat orang ni tak boleh buat ke? Sekejap. Orang ni buat no hand juga eh. Okay, ini dia anda saksikan. No hand juga. Skill. No hand tau, tak pegang. Kita bawa. Zulu kata tak boleh. Tengok, no hand, good. Aduh, Arisa. Arisa outstanding je. Laju je Arisa. Arisa laju kan dia bawa motor. Orang ni perlahan je. Orang ni no hand eh. Jangan tiru aksi ni eh. Betul. Kalau dalam game bolehlah buat no hand ni kan. Ini sangat bahaya eh guys. Woo. Okay, orang ni tak pas. Rider-rider lain orang ni tak tahu kat mana diorang sekarang ni. So kita teruskan dulu. Okay guys, orang ni dah nampak R&R. Uish. Terlanggar dengan Zulu. R&R yang seterusnya. Kita nak berhenti R&R Sungai Merbang. Oi, penat guys. Lengoh guys. Ride jauh guys. Motor EX5 lembab guys. Dah lah gear boleh pergi sangkat gear 3 je guys. Paling tinggi boleh pergi. Okay, ada kereta dekat belakang-belakang tu orang yang nampak. Okay, jom. Arisa, okay Arisa. Wui. Bahaya kita tu, laju guys kita tu. Masya-Allah laju betul eh kereta tu. Wui, dahsyat. Okay, kita berhenti R&R guys. Kita berhenti R&R. Sebab kita nak tengok ada kru-kru kita. Selamat tak? Okay, kita berhenti R&R.
Okey, jap kita berhenti Arenar. Okey, nampak gaya semua berhenti Arenar. Okey, kita pergi makan dulu. Ada rider kita dah sampai kat sini. Rider kita dah sampai kat sini. Oi, kenapa motor orang yang ke depan tu? Oh yelah, tak off. Aduh, sebab kita tak off eh. Okey, sekarang ni kita duduk lepak dulu. Moon Gamer. Hey Zulu, mana? Kita tengah tunggu rider-rider lain juga. Ada kabar berita buruk ya, sambil-sambil lepak kita ni. Kita dapat kabar buruk. Rider-rider lain accident, guys. Tak, Miss Irfan, tak apa Miss Irfan, salah tema. SD jap. Oh, ya, orangnya ambil makanan dululah. Korang lepak-lepak ni kan, kita sembang kencang lah kan. Ambil air, ada air tak? Pick up sini kan. Ada air tak? Tak ada air ke? Alamak. Kita pergi keluarga Mat jap. Nak beli makan jap. So kat sini memang banyak kedai yang korang pilihan berbagai aneka eh. Bolehlah makan ya, datang R&R ni lepak penat. Driving kan. Kita tak sampai lagi kampung kita ni. Jap, counter here. Macam mana kita nak order ni? Klik ya. Klik ya. Salah. Klik ya. Kita dapatkan onigiri. Sedapnya cheesecake lah. Kita makan benda-benda biasa je kan. Ada macam-macam. Cadbury nak hilangkan rasa ni. My head lah. Okay tak? Zulu. Aduh. Mari sini. Orang kita tak pasti apa yang telah berlaku kepada yang lain. Aduh, nampak gayanya. Diorang semua accident pula dah. Duduk. Tak apa, okay. Makan Cadbury, guys. Sekarang ni kita masih lagi tengok rider-rider lain. Diorang terpelengok lah, accident semua kan. Jadi macam, kita orang tunggu kat Petronas Sungai Merbang. Kalau kita orang nak ambil pun jauh kan. Diorang dah dekat mana dah kan. So kita orang dah perjalanan dah jauh dah. So kita tunggu je rider-rider. Kita ada terjumpa warga negara, Miss Irfan. Stylo tu Miss Irfan ni, dia saja teman for kita lah. Miss Irfan ni dia nak balik kampung lah sebenarnya. Tapi perasan tak, kereta Myvi Miss Irfan tadi ter-reverse sendiri. Okay, kita tengah tunggu je diorang ni. Tengah-tengah bosan tunggu diorang ni kan. Orang ni pun kecadang nak buat drift lah. Orang ni buat drift, guys. Okay, dah sampai dah. Kereta saya sekat, Allahuakbar. Macam mana kita awak sekat? Dah ke? Tu Adam dah. Semua dah ke? Kita tengok Tu Adam. Adam dah ada. Okay, nice. Orang yang nampak dah agak baju-baju pink kat belakang tu. Okay, need a ride. No problem Adam. Okay, Adam. Okay, yes. Okay, semua dah ready. Okay, orang yang dah nampak dah rider-rider kita kat belakang. Semua dah ada kat belakang. Okay, semua dah ready. Let's go. Woo. Okay, sekarang ni alhamdulillah, selepas sekian lama menunggu. Oi, tapi gear satu je ke boleh? Allahuakbar, buat hal lah motor ni. Guys, gear satu je boleh, guys. Tukar. Tak boleh tukar gear. Sudah. Wui. Ali naik basikal. Basikal pun lagi laju daripada ESPY. Apa benda Ali buat tu? Ali pun naik basikal. Okay, kita teruskan perjalanan kita yang jauh ini. Harapnya kita selamat sampai je lah. Motor orang ni buat hal lah selalu. Gear 2 baru. Tolonglah anda boleh naik gear 5. Laju sikit. Okay, gear 3. Okay, gear 3 je limit dia, guys. Tak silap orang ni dia boleh gear 5 tau. Dulu orang yang main memang boleh gear 5. Kita tukar motor, guys. Okay, kita teruskan perjalanan kita. Okay, guys. Kita dah sampai Remerbang, Jersik. Rasanya dah nak sampai dah ke kampung kita. Ui, perjalanan yang jauh. Penat eh. Ui. Dah lah, motor ni, tiba-tiba motor orang ni dah tak boleh naik gear 2, gear 3. Gear 1 je boleh. Buat hal lah motor ES5 ni, memang buat hal. Okay, dah nampak Merbang, 500 meter lagi. Rasanya Merbang kot, tak silap orang ni. Depan lagi lah rasanya Ringgi. Rasanya dekat Pedas, Ringgi tu semua rasanya. Alamak, motor dah lah buat hal ni. Jauh lagi ni. Apa tak apa, orang ni tetap bersemangat. Dah nak sampai dah simpang. Gear 6 orang ni rosak. Zulu, dah tekan dah tak boleh lepas Zulu. Okay, dah nak sampai dah Zulu, orang ni tahu boleh gear 6. Masalahnya motor orang ni buat problem. Dia buat hal. Okay, dia nak masuk sampai, nak sampai dah kampung. Alhamdulillah. Yang penting selamat sampai. Laju betul Zulu. Motor ES5 orang ni buat hal tau sebenarnya. Gear 1 je ni, tak lepas. Orang ni dah tekan dah tukar gear. Tak boleh, guys. Aduh. Masalah, guys. Masalah. Okay, alhamdulillah. Tapi kita nak sampai dah ni. Kita nak sampai dah kampung kita. Alhamdulillah. Naik bukit pun tak lepas, guys. Gear 1. Aduh. Okay, lepas. Tu. Semua ada. Semua dah tunggu.
Sabar, sabar. Maafkan orang ni. Motor rosak, guys. Aduh. Eh, kita nak sampai dah. Tol. Akhirnya. Kita dah sampai kat tol. Orang ni nak tukar motor ni. Motor orang ni rosak ni. Aduh. Selamat sampai. Okay, guys. Selamat sampai. Okay. Okay, guys. Jom, jom, jom. Kita gerak ke kampung. Ali, standard je. Naik basikal je. Lagi laju daripada orang ni. Aduh. Okay, guys. Jom, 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 jom. Kita tunggu. Akhirnya diorang jumpa juga. Kita nak sampai dah. Okay, jom. Let's go. Okay, jom. Sinilah. Belah sini kanan-kanan. Nak balik kampung. Belah kanan. Oh, sudah. Naik kereta. Jom, jom, jom. Gerak. Kita nak sampai kampung kita dah. Alhamdulillah. Kita nak sampai dah. Adam, jom. Adam. Adam depan. Oh, ya. Kereta Adam lawa sungguh. Kereta Adam. Oh, tu. Ada kereta Myvi rosak ke depan tu. Alhamdulillah. Yang penting kita dah sampai. Nak sampai dah. Nampak tak dekat kampung? Wih, jauh, guys. Perjalanan kita. Memang sangat jauh, guys, perjalanan. Ya Allah, ya Rabbi, jauh, guys. Ini dia kampung Aryab. Kita dah sampai, alhamdulillah. Alhamdulillah, guys. Masya-Allah. Alhamdulillah, sampai juga, guys. Alhamdulillah. Sampai. Oh, dia orang sampai ke depan . Ya, orang ni buka ke depan sikit, kita ke depan sikit. Ya Allah, motor orang ni tak lepas . Okey, jom. Ya Allah, ya Rabbi, guys. Selamat sampai, guys. Akhirnya selamat sampai. Asal ni Adam. Kena ikat. Aduh. Mana yang lain-lain ni? Alhamdulillah, guys. Kita selamat sampai. Jauh perjalanan. Macam-macam dugaan dan juga cabaran. Wey, motor Zulu dah hancur dah. Yeay. Kita selamat sampai semua, guys. Alhamdulillah lah, kita berjaya. Selamat sampai juga, alhamdulillah. Ya Allah, susah, guys, nak sampai kat sini. Okay, sekarang ni jom kita masuk rumah hantu dulu. Kita masuk rumah hantu. Dekat sini, lebuh raya ni ada rumah hantu. Macam biasa, ada pocong . Kita tengok ada lagi pocong. Ada pocong lagi, guys. Assalamualaikum. Assalamualaikum, bocong. Kami datang nak beraya dia ni. Aduh. Okay, kita dapat jugalah bergambar dengan pocong ni. Pocong ni menakutkan ya, guys. Okay, guys, apapun, kita dah berjaya. Selamat sampai. Apa macam ride Foodpanda? Okay tak okay ride dengan Foodpanda ni? Okay, guys, apapun, orangnya dah sampai di sini sajalah untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.